Bidang Geografi Malaysia. Okey, hari ini kita akan membincangkan tiga elemen utama, iaitu ciri-ciri fizikal, latar belakang masyarakat dan juga dua kesesuaian ini mempengaruhi kegiatan ekonomi di kawasan tempat tinggal saya. Saya telah memilih bahan pecah sebagai kajian untuk pentafsiran akhir subjek ini. Tanjung Piandang merupakan sebuah mukim yang terletak di bahagian utara negeri Perak, Malaysia. Tanjung Piandang termasuk di dalam pentadbiran daerah Kerian dan merupakan salah satu mukim di daerah Kerian. Kawasan yang menarik di Tanjung Piandang ialah Pantai Ban Pecah. Ban Pecah adalah satu kawasan riadah pantai berbatu untuk kegiatan memancing di Kerian. Ia juga cukup terkenal dengan makanan lautnya, antaranya makanan yang menarik di Kerian ialah kari sembilan merah. Ban Pecah juga sering dikunjungi oleh pelancong dari negeri Kedah, Pulau Pinang, Perlis. Malahan ada pelancong dari Kuala Lumpur yang datang ke Ban Pecah ini untuk memancing ikan sembilan merah yang hanya terdapat di daerah Kerian sahaja. Bentuk muka bumi Tanjung Piandang adalah tanah rata atau pamah, kurang dari 5 meter dari paras laut. Kawasan tanah pamah ini ditebus guna dengan membuat pentempatan baru dan membuka banyak tanah untuk dijadikan sawah padi serta tanaman kelapa sawit. Sistem peparitan di sini menggunakan teknologi terkini yang diberi perhatian oleh Menteri Pertanian pada beberapa tahun yang lepas dengan peruntukan sebanyak RM3 juta. Selain itu, bentuk muka bumi yang terdapat di Tanjung Piandang ialah pesisir pantai, iaitu terletak di Pantai Ban Pecah. Mukim Tanjung Piandang merupakan salah satu mukim di daerah Kerian yang merupakan jelapan padi negeri Perak kerana bentuk muka buminya yang rata menjadi pertanian utama penduduk mengusahakan sawah yang merupakan jelapan padi terbesar di negeri Perak ini. Walaupun Tanjung Piandang tidak terkenal dengan pelancongan atau lain-lain, namun ekonomi negeri Perak juga bergantung kepada pertanian tersebut kerana pertanian sawah ini merupakan pendapatan kepada Tanjung Piandang. Kegiatan ekonomi masyarakat di Ban Pecah ialah petani dan nelayan. Pada setiap pagi, buruk-buruk akan turun ke laut untuk memakan ikan. Ikan yang popular di sini ialah ikan pari, sembilang, siaka dan makanan-makanan laut seperti udang, sotong, tipu dan sebagainya lagi. Di sana, orang makan buruk-buruk yang sudah pulang kerana sekarang dalam
Demografi penduduk yang terdapat di Tanjung Pinang, iaitu peratusan penduduk di Tanjung Pinang ialah kaum Melayu dengan peratusan sebanyak 55%, manakala kaum Cina sebanyak 35% dan kaum terkecil iaitu kaum India dengan hanya 8%, manakala 2% lagi adalah lain-lain. Penduduk kaum Melayu di Tanjung Pinang kebanyakannya tinggal di kawasan kampung dan di pekan Tanjung Pinang. Kaum Cina pula tinggal di kawasan pedalaman nelayan ataupun dipanggil bagan Cina dan di pekan Tanjung Pinang, manakala kaum India pula tinggal di pertempatan Cina dan juga Melayu serta etnik lain hanyalah untuk bekerja sahaja.